Assalamualaikum. Hai, selamat datang ke channel Made Embedded. Ini adalah channel elektronik bagaimana kita menghasilkan produk elektronik untuk hobis, untuk suka-suka, untuk education dan juga industri. Anda akan mendapati saya menghasilkan produk elektronik daripada scratch, daripada PCB-nya, assembly-nya, software-nya, design-nya sehinggalah kepada final product. Saya akan cuba untuk membincangkan aspek-aspek teknikal elektronik secara layman term ataupun menggunakan bahasa mudah supaya senang untuk di-follow. Baiklah, untuk episod pertama ini, saya akan tunjukkan bagaimana proses saya menghasilkan satu produk elektronik daripada awal sampailah penghujung, dan saya berharap anda enjoy. Tanpa buang masa, mari kita start. Baiklah, pada episod kali ini, saya akan menghasilkan satu produk bernama Smart Switch. Saya menggunakan Autodesk Fusion 360 kerana bagi saya ia mudah untuk digunakan. Ia merangkumi semua kelengkapan untuk menghasilkan satu produk elektronik yang lengkap. Jadi ini ialah produk yang saya cakapkan tadi, Smart Switch. Ia hanya mempunyai satu button di bawah, dan bila saya mengaktifkan button tersebut, ia akan mengeluarkan satu BLE data pada satu lagi produk yang saya akan hasilkan pada episod yang akan datang. Jadi contohnya jika saya ingin mengaktifkan lampu di satu lagi produk yang saya akan hasilkan, saya hanya perlu menekan butang di bawah dan ia akan memberi signal kepada satu lagi produk yang akan saya hasilkan tersebut dan akan mengaktifkan lampu tersebut. Ini adalah gambaran 2D PCB design. Jadi kelebihan menggunakan mempunyai 3D view seperti sebentar tadi. Dengan ada 3D view-nya, saya dapat melihat jika ada komponen-komponen pasif ini ada pelanggaran atau tidak, kerana kadang-kadang kita tidak dapat melihat daripada 2D view ini. Jadi hanya dengan menggunakan 3D ini, saya dapat melihat secara jelas adakah placement komponen saya betul, ada pelanggaran, ataupun numbering di sini contohnya adakah meletakkan di tempat yang betul. Dan ini adalah skematiknya. Dan bagi saya ini adalah agak simple bagi saya. Hanya ada satu supply daripada bateri dan satu chip dan beberapa passive komponen seperti switch, kapasitor dan resistor. Perlu saya tekankan di sini, expressive module ini mempunyai beberapa dipanggil strap pin untuk mengaktifkan modul ini. Pada main supply ini, saya ada meletakkan beberapa safety component seperti TVS dan juga Schottky diode. Tetapi saya tidak akan meletakkan pada assembly kerana TVS tidak perlu pada bateri kerana tidak ada over voltage. Dan juga Schottky diode, ia akan mengurangkan jumlah voltage yang akan sampai kepada main chip. Dan juga saya ada meletakkan kristal di sini. Kristal RTCC ialah real time clock, kerana saya ingin meletakkan modul ini, chip ini ke dalam sleep mode. Jadi bila di dalam sleep mode, saya perlu ada satu clock untuk menjaga masa supaya ia dapat tidur ataupun sleep dalam keadaan yang betul. Sebelum saya memulakan assembly, saya akan memperkenalkan beberapa packaging komponen-komponen elektronik, contohnya kapasitor. Kebiasaannya memang supplier akan berikan dalam bentuk seperti ini, dan jika dibeli dalam kuantiti yang banyak, biasanya supplier akan berikan dalam bentuk reels. Dan jika menggunakan automatic assembly, biasanya memang kita akan gunakan reels. Jadi hanya load kepada mesin dalam bentuk macam ni, dan mesin tu akan automatic assembly kepada PCB.
Dan jika komponen-komponen yang besar, biasanya seperti modul, dan biasanya supplier ataupun manufacturer akan letakkan dalam bentuk packaging seperti ini. Ini pula adalah PCB Smart Switch yang saya akan assembly pada hari ini. Telah siap dihasilkan oleh manufacturer. Dan biasanya kita memerlukan beberapa iteration of PCB design sebelum mendapat final PCB yang kita puas hati. Jadi di beberapa iteration tersebut kita perlu study sebanyak mungkin apa kekurangan design kita dan kita improve untuk iteration seterusnya sampailah kita dapat satu final PCB yang kita puas hati. Ini pula adalah stencil di mana benda ini diperlukan untuk meletakkan solder paste di atas PCB. Biasanya benda ni akan dibuat oleh mesin, tapi saya ingin tunjukkan secara manually bagaimana ia diletakkan di atas PCB. Juga saya telah asingkan komponen-komponen tersebut kepada numbering dan diletakkan dalam kapsul box. Jadi senang untuk saya assembly nanti. Pick saja daripada nombor-nombor ini dan diletakkan di atas PCB ini berdasarkan skematik yang telah saya printkan ini. Jadi ini satu tips bagi saya. Saya biasanya print dulu dan juga saya akan letakkan komponen ataupun asingkan komponen mengikut numbering seperti yang tertera dalam skematik, dan saya hanya pick saja dan assembly. Jadi mari kita mulakan assembly sekarang. Inilah hasil assembly manually. Baiklah, saya akan panaskan heat bed ni dan saya akan letakkan PCB di atasnya. Sepatutnya solder paste itu akan slowly akan cair, dan itulah kaedah yang sepatutnya. Jadi inilah final assembly. Apa yang kita perlu buat sekarang ialah kita perlu cucinya dengan alkohol supaya ada residual solder paste ini boleh dibuang. Kerana kalau tidak dibuang, ia boleh jadi short circuit antara komponen-komponen terdekat. Jadi ini ialah alkohol bath yang saya DIY, dan saya akan letakkan PCB ke dalam alkohol tersebut dan biarkan untuk beberapa ketika.
Untuk memudahkan proses saya flash software kepada chip, saya telah sediakan satu jig dan saya hanya perlu clamp saja programming pin kepada PCB. Settle. Okey, menggunakan jig yang telah saya sediakan tadi, saya telah plug in PCB kepada komputer. Okey, kita kena ingat ini kita nak guna bateri, so kita kena jaga software kita supaya bila dia sleep, ia menggunakan karanan very low dalam lingkungan microampere. By the way, saya menggunakan operating system Linux kerana untuk development elektronik, Linux amat sesuai untuk development. Baiklah, kita flash. Okey, kita debug dia. Okey, chip telah running dan chip telah sleep. Okey, untuk activatekan dia, saya perlu tekan satu button di bawah. Saya perlu tekan button di PCB tersebut. Okey, bila saya tekan, dia akan wake up, dia akan broadcast data Bluetooth dan dia akan sleep balik. So, setiap kali saya tekan button di PCB, dia akan bangun, dia akan broadcast data Bluetooth dan dia akan sleep balik. Sekarang kita perlu baca current bila aktif dan juga sleep. Kita perlu memastikan current bila sleep dalam lingkungan microampere supaya bateri bertahan. Ini adalah setting daripada dalam milliampere. Maka bila saya tekan, current bila aktif adalah 37 milliampere dan dia telah masuk sleep balik. Kita lihat berapa current bila sleep. Kita tukar setting pada microampere. Current sleep adalah sekitar 5 microampere. Maka ini sangat bagus untuk application bateri. Tukar balik kepada milliampere. Saya aktifkan balik. Aktif 37 milliampere. Bila sleep 5 microampere. Baiklah. Macam mana kita nak pastikan software yang kita flash tadi betul run? Maka saya akan menggunakan app NRF Connect dan bila saya tekan button di PCB, dia akan broadcast satu Bluetooth data dan sepatutnya NRF Connect akan detect Bluetooth data tersebut jika software itu betul-betul run. Okay, saya akan start scanning. Saya akan tekan button di PCB. Okey, NRF Connect detect data broadcasted daripada PCB. Kenapa saya meletakkan MAT? Kerana ini adalah channel MAT Embedded. Jika saya tekan lagi, okey, nampak tak value ni naik? Maksudnya ini aktif. Bila saya tekan lagi, dia hidup, maksudnya ini aktif. Dan sleep balik. Kerana sebab tu dia dimming di sini. Mari kita test menggunakan bateri. Saya masukkan bateri. Positif ke positif. Dan kita tekan button di belakang. Okey, kenapa tidak detect? Saya telah check spek. Minimum requirement voltage untuk chip ini aktif adalah sekitar 3 volt. Tetapi saya baca di sebuah blog, mereka mampu untuk mengaktifkan chip tersebut pada voltage 2.5 volt. Jadi saya ingin cuba berapakah actual minimum voltage yang mampu saya aktifkan chip ini berdasarkan eksperimen saya, dan memang saya mendapati chip tersebut memang memerlukan 3 volt untuk aktif. Maka blok yang mengatakan 2.5 volt untuk dapat aktifkan chip tersebut pada voltage minimum adalah tidak tepat ataupun salah. Sedikit teknikal tentang coin cell battery. Bila kita measure voltage bateri tersebut tanpa sebarang load ataupun open circuit, kita akan dapat detect reading voltage adalah sekitar 3.2 volt. Tapi kita ingat itu ketika open load. Dan ketika coin cell
kita pasangkan load, voltage-nya akan drop sedikit. Jadi mungkin bawah daripada 3 volt. Jadi jika ikut blok tersebut, mereka berjaya mengaktifkan pada minimum voltage 2.5 volt dan coin cell ketika ada load drop sikit daripada 3 volt, sepatutnya masih boleh aktifkan chip tersebut. Tapi saya telah bagi tahu tadi, berdasarkan eksperimen saya, memang chip ini memang memerlukan 3 volt minimum untuk aktif. Jadi apa yang kita belajar hari ini, kita dapati bahawa chip ekspresif ini sebenarnya tidak sesuai untuk di power up daripada coin cell bateri. Kita mungkin boleh menghidupkannya menggunakan bateri lithium polymer yang mempunyai voltage yang lebih tinggi. Jadi inilah keperluan kita belajar daripada iteration pertama dan kita akan improvekan pada iteration yang seterusnya. Dan sebenarnya ini adalah normal untuk sebagai designer elektronik. Kita belajar daripada kesilapan yang pertama dan kita improve pada next iteration. Sila like dan subscribe ke channel Mac Embedded jika anda rasakan channel ini bermanfaat untuk anda. Dan saya akan jumpa anda di episod seterusnya sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.